Win. Nak tanya. Patut tak lelaki belanja girlfriend? Okay, aku rasa patut. Okay, first, sebab kalau kau yang ajak, kau kena belanja lah. Kau yang ajak kan. Tapi kalau korang plan benda tu bersama-sama nak keluar, contoh nak keluar pergi konsert sama-sama ke apa ke. Maksudnya korang planning bersama, together. So, sama-sama keluar duit lah. Give and take lah kan. Tapi sebenarnya dia kena dua-dua, girlfriend pun buat, boyfriend pun buat. Barulah tak ada macam lelaki je yang kena belanja. Saya rasa lah. Pendapat saya. First date atau second date? Kalau first date, I think should be 50-50 sebab kita baru nak kenal, and then I think dekat situ pun kita belum ada commitment sebenarnya. Kalau second date onwards, maybe spend on men, I think men should provide more. 100%. Cause like my parents raised me, they spend so much money on me and everything, and then as a boyfriend, if you're not spending on me, then what the hell are you doing? Mestilah buat effort kot. Kalau macam pelik kan, macam lelaki belanja perempuan tu normal. Kalau perempuan belanja lelaki tu macam pelik. Dia depends kalau perempuan yang ajak, mungkin perempuan belum belanja lelaki. Tapi kalau lelaki tu yang ajak, dia yang belanja. Boleh juga half-half macam kau belanja tiket movie, aku belanja makan. Tapi mostly kalau nak tengok off effort lelaki tu, mestilah lelaki tu yang kena belanja. Not really, cause I always go 50-50.